Hai, assalamualaikum. Hari ini Kak Na nak pergi beli kain, tapi sebelum tu sarapan dulu. Dengan apa eh? Dengan tetamu istimewa kita. Makan roti tampal pagi ni. Telur, air, ni pun panas. Enjoy. Tapi okey lah. Tapi sure? Tak, dia macam kasar sikit. Nanti yang kita bisik tu lembut. Kita dah survey tempat uncang tu. Kebanyakannya dia macam tak bagi banyak pilihan sangat sebab supply dia pun tak banyak. So kita terpaksa ambil je lah apa yang ada. Okay. Dapat lagi satu jenis kain yang berkualiti dan best. Kita nak try guna kain ni lah. You see 5 meter, 20 meter. Ni kiyo ni. Kiyo
satu. Dekat satu ada jewelries, ada baju, ada seluar. Memang pakaian perempuan semua.